أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita mulakan dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل واهدنا صراطك المستقيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فأما بعد. Yang dimuliakan Al-Fadil Tuan Imam, yang berbahagia Tuan Nazir Masjid, barisan ahli jawatan kuasa, para hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, tuan-tuan guru yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita dibangkitkan sekali lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat meneruskan kehidupan kita di atas dunia ini. Moga-moga kita gunakan kesempatan yang ada ini untuk kita terus beramal, melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, melakukan sebanyak-banyaknya amal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita tergolong dalam kalangan orang-orang yang diterima amalannya, diampunkan dosa-dosanya dan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam syurga yang kekal abadi di akhirat nanti, insya-Allah taala. Amin. Tuan-tuan muslimin, muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan menyambung pengajian kita kitab tafsir Asy-Sya'rawi. Kita masih lagi membahaskan ayat Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Baik, kita telah pun membincangkan sebelum ini bahawa kewujudan Allah Subhanahu wa taala merupakan sesuatu yang wajib untuk kita sebagai hamba-hamba bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kerana dengan keadilan yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan di atas dunia ini,
Ya, maka menyebabkan orang-orang yang melakukan dosa, yang melakukan maksiat, yang melakukan kezaliman akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, dengan pembalasan yang Allah Subhanahu wa taala berikan di hari akhirat. Dan mereka-mereka yang dizalimi, yang dilakukan kejahatan oleh orang lain, ya, maka tuan-tuan, mereka akan mendapat pembalasan, ya, akan menerima pengadilan daripada Allah Subhanahu wa taala di alam akhirat nanti. Ya, walaupun di dunia ini mereka tidak mendapat keadilan. Ya, kerana keadilan Allah Subhanahu wa taala Allah akan kurniakan, laksanakan apabila manusia berada di alam akhirat. Ya, kat dunia ni tuan-tuan, Allah membiarkan segala kejahatan, kemaksiatan, kezaliman, penipuan, penindasan dilakukan oleh manusia. Ya, orang buat zalim kadang-kadang tidak menerima hukuman. Orang yang menipu, kadang-kadang yang ditipu tidak mendapat pengadilan. Ya, ini kehidupan dunia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah membiarkan mereka yang zalim. Tetapi tuan-tuan, apabila manusia dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala di alam akhirat, maka akhirat, kehidupan akhirat adalah pengadilan yang seadil-adilnya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala saat itu. Ya, orang yang pernah melakukan kezaliman, pernah melakukan penindasan, melakukan penipuan, melakukan dosa dan maksiat kepada Allah, mereka akan nampak balasan-balasan. Mereka akan terima balasan-balasan yang seadil-adilnya di alam akhirat. Manakala orang yang dizalimi, orang yang ditindas, orang yang melakukan kebaikan, mereka akan mendapat pembelaan dan ganjaran-ganjaran di atas kebaikan yang mereka lakukan. Ya, maka saat itu tuan-tuan, tidak ada seorang pun yang akan, ya, tidak terbela di atas apa yang telah menimpa mereka saat berada di atas dunia. Ya, dan mereka yang melakukan kejahatan tidak akan dibiarkan walau sedikit pun. Ya, di alam akhirat. Inilah keadilan yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan nanti di akhirat. Maka saat Allah mengurniakan keadilan kepada seluruh hamba-hambanya di akhirat nanti, ya, kata Imam Asy-Sya'rawi, wa hadza yujibul hamdi. Ini benda yang kita wajib untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Wa indama naqulu alhamdulillah fanahnu nu'abbiru an infi'alatin muta'addidah. Dan saat seorang hamba mengatakan alhamdulillah, ya, bila kita sebut alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, saat itu kata Imam Asy-Sya'rawi, kita sedang menggambarkan, mentakbirkan infi'alatin muta'addidah. Bila kita sebut alhamdulillah, sebenarnya tuan-tuan, itu merupakan satu ekspresi emosi dan perasaan yang berbagai-bagai. Ya, orang sebut alhamdulillah ni tuan-tuan, sebenarnya dia nak menggambarkan emosi dan perasaan dia yang macam-macam. Ya, ada orang dia seronok, dia sebut alhamdulillah. Ada orang dia, ya, dapat berita gembira,
dia akan sebut alhamdulillah. Ada orang dapat anak, dia sebut alhamdulillah. Ada orang dapat berita sedih, dapat ujian pun dia sebut alhamdulillah. Orang beriman kadang-kadang bila dia uji, dia bermusibah, dia juga akan sebut alhamdulillah. Sebab apa? Dia meyakini ujian yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu merupakan satu kebaikan yang nak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dapat ujian pun tuan-tuan, dia akan sebut alhamdulillah. Hiya fi majmu'iha tuhmilul ubudiyah wal hub was sana' wasyukr wal irfan. Kerana kalimah alhamdulillah yang diucapkan oleh seorang hamba secara keseluruhannya itu membawa kepada pengertian al-ubudiyah, pengabdian, wal hub, rasa kasih dan sayang, wathana, itu merupakan ucapan pujian, wasyukr, serta kesyukuran, wal irfan, kenalnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya ucapan alhamdulillah ni tuan-tuan, dia membawa pelbagai makna dan pengertian dan menggambarkan apa perasaan dan emosi yang ada dalam diri seorang hamba saat dia mengucapkan perkataan tersebut. Sebut alhamdulillah ni tuan-tuan, dia ada tanda pada diri seorang hamba itu. Rasa perhambaan. Dia bersyukur kepada apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada dia. Gambaran kasih dan sayang seorang hamba. Sebut alhamdulillah tu gambaran sayangnya dia, kasih dia seorang hamba kepada Allah, puji-pujian dan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kathirun minal infi'alat allati tamla'un nafs 'indama naqul alhamdulillah kulluha tahmilu sana' al-'ajiz 'ani syukri li kamalillahi wa 'ata'ihi. Dan banyaknya perasaan dan emosi yang memenuhi jiwa seorang hamba saat dia mengatakan kalimah alhamdulillah. Maknanya kepelbagaian emosi tadi tu. Bila sebut alhamdulillah ni maknanya tanda kita ubudiyah kepada Allah, sedang tunduk kepada Allah. Kita sedang merasai kasih dan sayang kita kepada Allah, puji-pujian kita, kesyukuran kita kepada Allah. Kepelbagaian emosi ni tuan-tuan, kata Imam Asy-Sya'rawi, bila saat kita menyebut alhamdulillah, sebenarnya itu hanyalah satu pujian yang penuh dengan al-ajiz, kelemahan, terhadap kesyukuran di atas kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala dan pemberian-pemberiannya. Apa makna dia? Imam Asy-Sya'rawi dia nak bagi tahu kepada kita tuan-tuan, banyak macam mana pun emosi kita yang dalam saat kita sebut alhamdulillah, rasa ada rasa syukurnya, rasa kasihnya, rasa kita sebut alhamdulillah ni dengan rasa perhambaannya. Kita sebut alhamdulillah dengan rasa ubudiyah kepada Allah, kesyukuran kepada Allah, dapat nikmat, dapat macam-macam lah. Namun kata Imam Asy-Sya'rawi, macam-macam perasaan dan emosi saat kita ucapkan alhamdulillah itu sebenarnya dia hanyalah sebagai satu pujian yang penuh dengan kelemahan. Makna dia apa? Kita ni tuan-tuan, Allah bagi nikmat macam-macam. Macam-macam Allah bagi kita nikmat tuan-tuan.
Allah bagi kita makan, Allah bagi kita pakaian, Allah bagi kita pasangan, Allah bagi kita anak-anak, Allah bagi kita kesehatan, Allah bagi kita akal yang cerdas, Allah bagi macam-macam. Tapi tuan-tuan, dengan nikmat yang macam-macam ni, apa yang kita balas pada Allah? Alhamdulillah aja. Ya, kita ucap alhamdulillah aja tuan-tuan. Agak-agak alhamdulillah tu berbaloi ke dengan sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala, yang dengan sifat kesempurnaan tu Allah bagi kita macam-macam. Berbaloi tak tuan-tuan? Ya, ibaratnya beginilah tuan-tuan. Nak bagi analogi mudah. Ya, ada orang kaya, dia bagi kita macam-macam. Bagi kita makan, bagi kita pakaian, bagi kita duit. Kita bagi dia balik apa tuan-tuan? Terima kasih. Kadang-kadang ada orang, terima kasih je. Ibaratnya macam itulah tuan-tuan. Allah bagi kita segala nikmat, Allah bagi kita segala kurniaan, Allah bagi kita segala pemberian, kita hanya beri kepada Allah, alhamdulillah je. Tu pun kalau ingat. Ada orang kadang-kadang dah kenyang, belah macam tu je tuan-tuan. Allahu Akbar. Ya, sebab itu kata Imam Asy-Sya'rawi, apapun perasaan kita saat kita mengucapkan alhamdulillah, itu hanyalah sekadar al-thana al-ajiz, pujian yang lemah, yang sedikit, ya, ani syukri, terhadap kesyukuran, li kamalillahi, ya, terhadap kesempurnaan sifat-sifat Allah yang Allah kurniakan kepada kita, dan juga wa ata'i, dan juga pemberian-pemberian dia. Allah bagi macam-macam, kita cuma bersyukur je. Cuma ucap alhamdulillah, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadhil infi'alat ta'ti minan nafsi wa tastaqirru fil qalbi, thumma tufidu minal jawarihi alal kauni kullih. Ya, dan seluruh perasaan dan emosi itu datang daripada jiwa manusia dan kekal berada di dalam hatinya. Ya, kemudian akan memenuhi seluruh anggota, ya, yang ada. Ya, maknanya seorang hamba yang bersyukur kepada Allah, kesyukuran itu dia datang daripada hati dia, perasaan dia. Ya, bila perasaan ni tuan-tuan, rasa bersyukur, rasa berterima kasih, rasa kasih, ya, rasa nak puji Allah Subhanahu wa taala, maka perasaan itulah yang akan kekal mendatangkan keimanan kita kepada Allah, lalu akan tersebar ke seluruh anggota kita, dan kesyukuran itulah yang akan mendorong seorang hamba itu untuk terus beramal dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu, ya, benarlah apa yang disebut oleh para ulama. Sesungguhnya kesyukuran yang sebenar dari seorang hamba itu bukanlah sekadar asyukru bil lisan. Ya. Kesyukuran yang sebenar dari seorang hamba ni tuan-tuan bukan hanya sekadar syukur dalam bentuk lisan. Bila makan je alhamdulillah. Ya, bila dapat gaji, tengok cek duit dalam bank, ada duitnya. Kan? Bulan 12 ni dapat bonus. Alhamdulillah. Kan? Itu bukanlah kesyukuran yang sebenarnya dari seorang hamba kepada Allah. Tetapi kesyukuran yang sebenarnya yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala adalah asyukru bil a'mal au bil jawarih. Kesyukuran dalam bentuk amal dan juga anggota tubuh badan kita. Ya, makan tu ialah dah kenyang, dah sendawa, kita ucap alhamdulillah. Tiba-tiba datang azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya, dia masih lepak lagi kat kedai mamak, walaupun alhamdulillah tak putus-putus.
Ya, adakah itu kesyukuran yang sebenarnya, tuan-tuan? Tidak. Tapi saat dia melangkahkan kaki bersegera menuju ke rumah Allah Subhanahu wa taala untuk bersolat dan bersujud kepada Allah, itulah tanda kesyukuran yang sebenarnya dari seorang hamba. Ya, itu yang Allah nak, bukan ya mulut sahaja, bukan cakap sahaja, tetapi diikuti dan disertai dengan anggota tubuh badan. Falhamdu laisa alfadhan taraddada bil lisan walakinnaha tamurru awalan 'ala al-aqli liya'ya ma'na an-ni'am thumma ba'da dhalika tastaqirru fil qalbi wa yanfa'il biha. Ya, kata Imam Asy-Sya'rawi, alhamdu, kita bertahmid ataupun ucap alhamdulillah ni, dia bukan hanya semata-mata alfazan, lafaz, taraddada bil lisan, yang diulang-ulang dengan lidah. Alhamdulillah, alhamdulillah, kan tadi pun kita sebut lepas solat tadi kita zikir subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Tuan-tuan, adakah kita nak bertasbih, nak bertahmid, nak bertakbir ni hanya sekadar dengan lidah? Kata Imam Asy-Sya'rawi, laisa alfadhan taraddada bil lisan. Dia bukan hanya sekadar ucapan yang kita lafazkan dengan lidah kita. Walakinnaha tamurru awalan 'ala al-aqli liya'ya ma'na ni'am. Tetapi kesyukuran yang sebenarnya, dia mestilah mula-mula, tuan-tuan, benda yang terlintas di dalam akal kita. Ya Allah, banyaknya nikmat aku, ya Allah, ya Allah, kau dah bagi aku itu, ya Allah, ya Allah, kau bagi aku ini, ya Allah. Ya, kita merasai betapa luasnya nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala. Yang mula-mula, tuan-tuan, kita terlintas tentang betapa besarnya nikmat yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita. Mula-mula tu dia mesti ada dalam fikiran kita. Kita teringat, kita terfikir tentang segala nikmat, pemberian, kurniaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Thumma ba'da dhalika tastaqiru fil qalbi fayanfa'ilu biha. Bila dah ada dalam fikiran, maka tuan-tuan, apa yang kita fikir, apa yang kita teringat dalam kepala kita tu, dia akan meresap di dalam hati. Lalu kita akan rasa, ya Allah, bersyukurnya, rasa kasihnya kepada Allah, rasa puji kehebatan kepada Allah Subhanahu wa taala, fayanfa'il biha, dia jadi emosi, jadi perasaan. Wa tantaqil ilal jawarih, lalu perasaan tadi akan berpindah kepada anggota. Fa aqum wa usalli lillah syakiron, maka dengan perasaan yang meresap ke dalam anggota tadi, maka orang tu dia akan bangun, dia akan semayang untuk Allah Subhanahu wa taala, syakiron, sebagai itulah bukti syukur dia. Tapi kalau alhamdulillah tu kat mulut saja, belum tentu lagi orang itu telah menunjukkan dengan sebenar-benarnya kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu proses yang dinyatakan oleh Imam Asy-Sya'rawi. Bagaimana kesyukuran yang sebenarnya yang sepatutnya dilakukan oleh seorang hamba. Proses tu dia mesti berlaku. Kita terlintas, ya Allah, banyaknya nikmat yang aku dapat, ya Allah. Hari ni aku dapat kalau yang lepas temu duga dapat result, dapat surat tawaran, Allah, ya Allah, terfikir orang lain punya banyak, punya hebat, sampai
20 orang kandidat, 30 orang yang ditemuduga, calon dia. Tiba-tiba aku yang dapat, ya Allah. Dia akan fikir, kemudian masuk dalam perasaan. Terus dia buat sujud syukur ataupun solat sunat. Itu tanda kesyukuran seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yahtazu jasadi kulluhu wa tafidu dam'ah min aini. Lalu rasa bergetar perasaan seluruh tubuh dan mengalirkan air mata, menangis. Ya, itu tuan-tuan gambaran bagaimana kesyukuran yang sebenarnya daripada seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yantaqil hadzal infial kulluhu ila man hauli. Bahkan tuan-tuan, kata Imam Asy'arawi, proses kesyukuran seorang hamba ni, ya, daripada fikiran dia meresap ke kalbu dia, hati dan perasaan dia, ya, kemudian meresap pula ke seluruh anggota tubuh dia, menyebabkan dia melakukan apa yang diredai oleh Allah. Dia melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Benda ni tuan-tuan, aura rasa syukur, rasa kasih, ya, atas apa yang Allah kurniakan ini bukan setakat berlaku kepada orang yang menerima nikmat Allah Subhanahu wa taala itu saja. Bahkan boleh memberikan kesan kepada orang yang berada di sekelilingnya. Kawan-kawan tengok dia bersujud, tengok dia nangis, kawan-kawan pun tengok Allah, rasa, dia pun rasa, ya, kadang-kadang boleh rasa terharu, rasa seronok, ya, dengan sikap dia tadi. Ya. Baik. Wa nufassiru dzalika qalilan. Lalu kata Imam Asy'arawi, ya, dan mari kita menafsirkan, menggambarkan perkara ini sedikit. Ya, Imam Asy'arawi nak bagi satu gambaran. Hab annani fi azmatin aw karabin. Ya, katalah kita ni berada dalam keadaan menghadapi masalah, au karabin, menghadapi suatu kepayahan, dapat musibah, dapat, ya, masalah. Sayuaddi ila fadihatin, ya, yang akan membawa kepada perkara yang buruk. Kita dapat musibah, apa-apalah tuan-tuan, aksiden ke, kena rompak ke, ya, tiba-tiba sakit ke. Waja'ani man yufarriju karbi wa yu'tini malan aw yaftahu li tariqan. Tiba-tiba saat kita menghadapi musibah tadi, datang satu orang, ya, yang menolong dan memudahkan kesusahan yang sedang kita alami tadi. Ya, tengah-tengah kena rompak, tengah-tengah hilang duit, ya, datang orang, dia mempermudahkan ataupun membantu kita nak menyelesaikan masalah yang kita hadapi. Au yuftahu li tariqan, ataupun dia ni bukakan kita jalan. Okey, kau buat macam ni, ya, dia bagi idea, dia bagi cadangan. Awwalu syai'in annani sa'aqilu hadzal jamil. Jadi kita ni tuan-tuan, bila berlaku situasi macam ni, tengah-tengah kita susah, tengah-tengah kita tengah serabut, tiba-tiba orang datang, ya, tolong kita, bagi duit dia. Apakah benda pertama yang akan berlaku pada diri kita? Orang tu tuan-tuan kita tak kenal pun, tiba-tiba datang nak tolong kita. Kata Imam Asy'arawi, benda pertama yang akan berlaku, kita akan terfikir, Allah, baiknya orang ni, ya, tiba-tiba nak tolong aku. Orang lain tak ada pun nak tolong, kita akan terfikir, baik betul orang ni. Ya. Fa aqulu annahu yastahiqu syukr. Yang kedua tuan-tuan, bila kita, ya, perasaan tu kita rasa, Allah, baiknya, bagusnya, ya, moleknya, ya, akhlak orang ni. Bila kita dah fikir tuan-tuan, orang ni memang apa ni, dia ni baik, dia ni bagus, benda kedua yang akan berlaku,
hati kita akan merasai, ya Allah, aku terhutang budi dengan orang ni. Aku kena terima kasih dengan orang ni. Itu benda kedua yang akan berlaku. Thumma yanzilu hadzal ma'na ila qalbi fayahtazzu al-qalb ila sani'u hadzal jamil. Kemudian bila kita dah rasa orang ni baik, kemudian hati kita rasa nak berterima kasih, benda ni akan meresap dalam hati kita, dan bergetar, dan kita merasai betapa bagusnya perbuatan orang yang baik ini. Thumma tanfa'il jawarihi li atarajjimu hadhihi al-'atifah ila 'amalin yurdihi 'ala jamili sun'ihi. Jadi bila dah macam tu, tanfa'il jawarihi, sudah pasti anggota kita ni otomatik akan terkesan atas perasaan dan emosi kita yang berterima kasih di atas bantuan yang diberikan oleh orang tadi, untuk kita terjemahkan perasaan tadi untuk melakukan sesuatu perkara yang orang tu suka. Kita buatlah. Terima kasih ke. Ini pengalaman saya lah. Ada satu hari balik kuliah daripada Pulau Indah. Balik itu tuan-tuan ikut highway Syapadu kan. Bila masuk jalan Meru tu, Kelang Meru, nak masuk highway baru tu, WCE. Kalau shortcut situ, keluar je, dah dekat dah dengan rumah saya, dekat Hamzah Alang tu. Entah macam mana, bila belok je, dia ada macam lampu yang dekat corner jalan tu. Kalau kita jalan tu, dia akan bunyi deg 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 deg. Entah macam mana, tiba-tiba tayar keretanya, sebab tayar saya tu lowot, nipis, terus kempes tayarnya. Lepas tol tu saya dah perasan macam bunyi tayar. Berhentilah tuan-tuan. Masa tu dalam keadaan hujan, tapi renyai-renyai lah. Saya pun dengan jubah-jubah, bukalah bonet, keluarkan skru, nak buka, keluarkan jet, buka tayar. Tengah-tengah buka, ada satu orang naik motor. Dia berhenti, tanya, kenapa ni Ustaz? Dia tengok kita pakai jubah, pakai kopiah, nak buka kereta. Dia panggil Ustaz lah. Dia kata, kereta tayar bucu. Dia kata, meh saya tolong. Saya tak kenal pun tuan-tuan. Dia tolong tuan-tuan. Dia tolong jack, dia tolong bukakan nut tayar, dia tolong tukarkan tayar. Dia kata, Allah, bagusnya. Saya tak minta pun, dia berhenti. Lepas dah siap, tanyalah, abang daripada mana? Padahal dia muda lagi. Kita panggil lah abang sebagai tanda hormat. Dia kata, saya kerja dekat Port Klang. Nak balik, saya duduk dekat Jeram, Kuala Selangor. Oh, ya ke? Balik kerja. Lepas tu, kita pun cakap lah, terima kasih lah bang, tolong saya apa semua. Salam, bagilah sikit, sekadar nak menghargai. Dia kata, mula cakap, bang, tak payah bang, saya tak nak apa-apa. Tak apa, ini saya nak bagi sebagai tanda terima kasih. Gambaran tuan-tuan, bagaimana kita ni dalam keadaan kesusahan, tiba-tiba ada satu orang yang datang nak tolong kita. Perasaan ni tuan-tuan, Allah, bersyukurnya kita, terima kasihnya kita. Itulah gambaran seorang hamba yang disebutkan oleh Imam Asy'arawi. Dia lahir daripada akal. Kita rasa, Allah, baiknya orang ni, bagusnya orang ni, tak kenal pun, tapi dia sudi nak berhenti naik motor je. Dia pun tak saya tahu, dia balik lewat tu dekat pukul 9 lebih tu. Balik kerja. Dia pun letih, tapi dia sanggup berhenti tolong kita. Kemudian tuan-tuan, perasaan kita rasa terharu, rasa terhutang budi, rasa menghargai, dan kita nak balas balik apa yang kebaikan yang telah dilakukan kepada kita. Kita nak buat satu benda yang dia suka. Maka itulah gambaran kesyukuran seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Thumma ahdatsan nas ala jamilihi wa karamihi fayusari'una ila al-iltija'u bih. Dan kesan kepada orang
masyarakat ni tuan-tuan, orang sekeliling ni, bila kita cerita, macam saya share lah tuan-tuan. Ya, dengan tuan-tuan. Ya, bila kita cerita kepada orang lain dengan kebaikan dan kemuliaannya, orang lain pun akan, oh baguslah, aku pun naklah tolong orang lepas ni. Itu nama dia aura kebaikan. Ya. Ya. Fatattasi'u dairatul hamdi wa tanzilun ni'ami 'alan nas, maka akan meluaslah ya apa ni kesyukuran seorang hamba dan turunnya kebaikan kepada manusia. Orang pun bila dengar, oh dia pun nak buat kebaikan juga. Fayamurruna binafsi ma hadatsa li fatattasi' dairatus syukri wal hamd. Ya, maka akan berterusanlah apa yang berlaku ya, dan kesyukuran serta puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Walhamdulillahi tu'tinal mazidi min ni'amillahi masdaqan liqaulihi tabaraka wa ta'ala. Dan kesyukuran dan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala ini, kata Imam Asy-Sya'rawi, pasti akan menambah nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ya, bila kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita memuji segala nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Imam Asy-Sya'rawi, pasti akan menambah nikmat-nikmat yang Allah kurniakan kepada kita berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala. Kita pun biasa baca ayat ini. Apa ayat dia? Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Surah Ibrahim ayat 7. Ya, dan saat Tuhanmu berkata, la in syakartum, sekiranya kamu bersyukur kepadaku, la azidannakum, nescaya aku akan tambah nikmatku kepadamu. Wala in kafartum, dan sekiranya kamu kufur kepada aku, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azab seksaanku amatlah pedih, kata Allah Subhanahu wa taala. Surah Ibrahim ayat 7. Wa hakadha na'rifu anna syukra 'ala ni'mah yu'tina mazidan minan ni'mah. Berdasarkan kepada ayat ini, kata Imam Asy-Sya'rawi, Allah beritahu kepada kita bahawa kesyukuran terhadap sesuatu nikmat yang Allah beri akan menambahkan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Makin kita bersyukur dengan kita taat kepada Allah, tuan-tuan, lagi banyak nikmat Allah akan beri kepada kita. Tapi kalau kita kufur, Allah beri peringatan, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azab seksaan aku amatlah pedih. Fanashkuru 'alaiha fatu'tinal mazid wa hakadha yuzillul hamdu daiman wan ni'matu daimatan. Dan bila kita bersyukur kepadanya, Allah akan tambah. Ya, tambah lagi nikmat kepada kita. Begitulah berterusan puji-pujian dan kesyukuran kepada Allah, dan ya, nikmat yang akan sentiasa diterima oleh hamba-hambanya. Ya. Walaupun tuan-tuan, yang kita bersyukur itu di atas musibah. Ya, kita dapat musibah tuan-tuan, tapi kita bersyukur kepada Allah. Yakinlah saat itu tuan-tuan, musibah itu akan jadi nikmat. Tapi kalau kita kufur, ya, kita tak redha, yakinlah musibah itu akan jadi ya musibat. Kan jadi masalah. Kita Allah bagi ujian, dapat musibah, sakit, tapi kita syukur, alhamdulillah ya Allah. Ya, bila sakit ni aku makin dekat dengan Allah. Itu jadi nikmatlah tu tuan-tuan. Kita makin dekat dengan Allah, makin kuat zikirnya, makin kuat
sembahyangnya, makin kuat baca Qurannya. Saat itu musibah yang berlaku bila kita bersyukur jadi nikmat. Tapi bila Allah uji kita dengan musibah, dapat penyakit, jadi down, sembahyang pun tak nak. Ada tuan-tuan. Saya ada sahabat, dia ni ya aktivis sosial. Dia selalu ziarah orang sakit ke hospital, ziarah, ya, pergi bantu orang ni. Dia kata antara ni kalau siapa nak jadi sukarelawan hospital, satu benda yang biasa dia tengok bila pergi hospital ni tuan-tuan, orang yang diuji dengan sakit dia sama ada dua. Orang sakit ni sama ada dua. Yang pertama, kalau dia kuat, dia beriman kepada Allah, dia akan makin dekat dengan Allah. Tapi dia bagi tahu majoritinya, sebab dia selalu ziarah hospital, majoritinya orang sakit ni kadang-kadang dia jadi blur, dia jadi down. Walaupun yang kena tu, dia kata ustaz pun ada, dia kata. Ya, bukan nak rendahkan, tak. Maknanya tak kira orang tuan-tuan. Benda ni kadang-kadang sembahyang tak jaga. Dia rasa macam, kenapa Allah pilih aku? Jadi bila ziarah, ya, orang macam ni tuan-tuan, kita kena kuatkan. Kita kena bagi semangat, bagi motivasi. Paling kurang tuan-tuan, benda-benda fardu ni disettlekan. Tapi kebanyakan kalau pergi hospital ni tuan-tuan, jarang-jarang kita boleh nampak orang yang nak jaga solat. Sebab antara ujian orang dapat penyakit itulah tuan-tuan. Ya, emosi dia kadang-kadang tak stable. Emosi dia kadang-kadang rasa down. Ya, menyebabkan dia tak tahu. Kadang-kadang dia pun tak tahu. Ya. Nak buat apa? Kadang-kadang bab sembahyang pun dia tak fikir. Ya, kalau yang ada ilmu pun macam tu, yang tak ada ilmu lagi lah tuan-tuan, yang memang tak sembahyang. Ya, maka tuan-tuan, sebab itu kata Imam Asy'arawi, bila kita bersyukur, sakit tu tuan-tuan sebenarnya jadi nikmat. Rupanya makin dekat, makin kuat sembahyang, makin kuat berdoa, makin kita letakkan harapan kepada Allah, jadi nikmat. Tapi kalau kita kufur, makin jauh dengan Allah, akhirnya benda tu jadi perkara yang menyebabkan orang tu makin jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, saya kira cukup sekadar ini yang dapat disampaikan. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang dan lemah itu daripada diri saya sendiri. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul azim.